A. 4. Apple. B. 4. Ball. C. 4. Cat. D. 4. Dog. E. 4. Elephant. F. 4. Fish. 4. G. Goat. H. 4. Helicopter. I. Ice cream. J. 4. Jet. K. 4. Kite. L. 4. Lion. M. 4. Monkey. N. 4. Nose. O. 4. Orange. P. 4. Pencil. Q. 4. Queen. R. 4. Rabbit. S. 4. Sun. T. 4. Truck. U. 4. Umbrella. V. 4. Van. W. 4. Watermelon. X. 4. X-ray. Y. Yo-yo. Z. 4. Zebra.